Combo camping untuk tidur mestilah ada. Item pertama dia kita bagi tahan easy inflatable sleeping pad. Inflatable sleeping pad ini tak payah tiup guna mulut. Ada built-in pump sekali. Iaitu Nature Height Sleeping Bag yang berharga RM109. Sleeping bag ini saiz dewasa dan sesuai untuk suhu kat Malaysia juga. Harga sleeping pad RM139. Harga sleeping bag RM109. Biasanya RM248 total dia. Tapi time promo saja, tapi stock limited, harga dia RM199. Tak perlu PM-PM, klik link kat bawah ni, while stocks last.